Ce s-a întâmplat? Departamentul pentru situații de urgență a emis o alertă pentru siguranța țării. Hello! Factură necunoscută. Dan selamat kembali bersama saya Safwan. Dan hari ini kita akan bermain game yang bertajuk Miguel Mystery. Departamentul pentru situații de urgență. So game ni baru je aku nak main. Dia dah lama dah keluar. Alright, kau diam jap. Alright, tapi sebelum tu aku resetting dulu. Alright, I'm back. So game ni bertajuk Magrel Mystery. Ada dekat menu ni Magrel Mystery. So game ni tengok tu, orang tu tak tahu kenapa muka dia macam tu. So game ni game yang agak panjang lah juga kan. So kita akan cuba record sejam and then kita tengok apa yang berlaku. So first time kita main, kita baca dulu semua benda ni. Letter to Mihai. Mihai the Beast L. Okay, malah nak baca. Dia ada gambar tengkorak. Let's go. Ada anak panah kat sini. Min, kita kena klik salah satu buku ni. Almari terbuka. Apa tu? Satu. Satu, okay. Okay, tak ada apa. Satu je. Alright, let's go. So ada dah. Oi! Unde dracu sunt? Voice acting dia menyebabkan game ni tak takut. Tapi mungkin. So ada tanda soal dan juga darah. Dan juga nombor satu tadi ni apa? Beast attack. Tu dia monsternya. Okay. Beast attack. So aku cubalah progress cepat mungkin dalam masa sejam ni. So darah daripada atas. Ui, mayat ke tu? Allah, ada mayat. Tape tadi tak boleh pakai. Hey! Allah, tunjuk aku. Nau lu, cia sta. What the heck, bunyi apa tu? Right, ada gambar lagi. Sabar. Tapak tangan. Okay, ada anak panah. Let's go. Apa tu? VHS? Hey, you son of a bitch. Oh my god, what is this even way? Ni apa dia tunjuk sini? Find the king. Okay, dia kata find the king. So, tadi kod dia satu. Alright, tu aku jumpa. Ada pula hantu kat sebelah sini pula. Oh, ni buku ni macam semacam je. Pasang lah. Alright. Dah pasang, dah pasang. Oh, boleh tengok lah. Ui. What the heck? Ini reaction. Game horror. Okay. Apa benda ni siap? Alright, tape yang kedua. Kau jangan macam-macam. Okay. 69. Okay. So itu kod dia. Okay, 169. So apparently 1169 jawapan dia. Alright, I don't even know how. Tapi aku dah key in dah tadi. So aku dah start berapa minit lah. Dekat 10 minit. So yeah. Alright. So let's go, let's go, let's go. Tak apa buat masa. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. So tadi tu introduction dia. Aku dah start. Aku tak tahu game ni akan start aku berapa banyak lagi. Okay. Tapi ma'am. Ma'am. Mișto castel. Apa dia kata? Diary update. Macam nak buka? Zoom. Slide. The castle. Oh, macam tu je. Besar je. Besar atau fiorator. Yup. Memanglah seram tempat ni. Penuh dengan apa ni. Hey!
pula mea, care ești, mă? Nu! Ce dracu era aia? Ah, baru masa aku tahu game ni best tapi kita kena buat puzzle memang pening. Mak, ai tergantung pocong. Hey! Doamne. Pintu tu tutup pula. Aku tengah tukar setting tadi. Aku takut PC aku shutdown. Hey lady. Pula. Mouse full. Dia ni relax ke? Unde-i regele? Dracu. Okay, cool. Trebuie să găsesc o intrare în castel. Ui, apa bunie macam tu. Bunuh lah saya. So, kita kena menuju ke dalam istana. Wadah, tergantung. Asta trebuie să fie calea. Right. Trebuie să găsesc ceva. Tak apa, aku seluruhkan sikit bunyi je sebab kuat gila. I need to find something to open the door. Right. Maybe keycard ni ada dekat kinzir-kinzir ni gini. Hey, what? Mati secara tiba-tiba! Serah si porci. Oare ce-au păsit? Kena rasuk siap. Mati weh. Tempat ni dah kena curse. Dengan aku-aku sekali kena curse. Oh! 2003 kod dia. Interesting. Ah, 2003. Let's go. 2003. Yup. Okay. Progression. Oh, keycard. Let's go. Ada sword. Boleh ambil. Ambil lah pedang tu. Aduh. Right, keycard. Right, so far so good. Kita masih lagi dalam perjalanan. Belum lagi nampak dia punya horror lagi. Tapi ada misteri di mana kinzir-kinzir ni semua mati. Okay, so aku boleh guna keycard sekarang? Yup. Guna. There we go. Tapi itulah game-game horror macam ni. Dia punya performance tu memang GG lah. Right, so kita ada dokumen kat sini. Boleh baca tak? A strange female came to the castle and was defeated in battle. Name is Stephanie. She revealed to me that she is the mother of the beast. Together we begin to make experiment. Ooh, eksperimen. Okay, apa point? Oh, ini dia point dia. Bateri dan juga flashlight dan juga kunci apa aku tak tahu. Key. Key apa tu? Aku jumpa lock area tapi aku tak ingat kat mana. Eh, bunyi apa tu? Oh, boleh ni ke? Oh, boleh pakai kunci ke? No? Okay. Boleh. Yes. Pakai. Key doesn't fit. There you go. Key doesn't fit. There you go. Yup. Key fit. Cabinet has been unlocked. Dapat tape lagi. Aku dapat lighter. Aku dapat lighter fluid. Dan juga VHS. What to do now? How to exit from this place? Aku ada lighter. Aku ada flashlight. Aku masih lagi mencari lever. Oh, boleh buka dah. Wah! Tukar urak pula. Oh, ni tak boleh buka. Right click je semua tempat. Just... Ah, tu! Lah! Ada rahsia pintu punya. Okay. Oh, ni dia. So, now aku dapat... Coffin keycard. Coffin keycard? Coffin? Yeah! So, aku termis tadi. Ada satu yang memerlukan coffin keycard. Iaitu... Area. Okay, aku tengok internet guys. Alright. Sebab game ni dia macam confusing. Dan juga aku hanya nak horror je. Alright. So betul lah kat sini coffin keycard. Sebelah sini ha. Kenapa? Aduh. Ni ha. Ya Allah Akbar. So dia buka apa? Dia buka. Oh, dia buka coffin ni. Now aku ada. Now aku ada. Now aku ada. Ambil lah. B
bun, acu pot să deschid ușile. Oh, cât de hol! Okay, kena pegang pula. Okay, aku dah boleh buka pintu dah sekarang. Now we open. Nian Nian Son, batu caci. Smart. Right. Banyaknya banyak. What? Kejut aku tu lah. Game tak boleh percaya. What is wrong with this lady? Okay. So what now? Bunyi apa tu? Bunyi kaca pecah. Tengkorak. Sabar guys. Alright. Jom aku. Alright. Dia main kursi pula. Tak boleh, dia kalau main sound ni memang aku jijik lah. Ni apa, 6. Kita boleh buka. There is no key in inventory. Alright, so aku perlukan kunci. Okay, nampaknya aku memang buta. Alright, dekat tepi ada key sebenarnya. Yup. Ada key rupanya. Di tepi itu ada key di bawah. Okay, there you go. Secret room key. Ni dia, keynya. Yup. Okay, mari kita masuk. Dia macam, game ni macam main mantau. Tapi ada, dia terkejut. Dia ada terkejut di base tu. Ni tempat apa ni? Trebuare ce facea regele lah aici. The king is doing here. Dia kata find the king. Ah, true. Wait, what? Okay, ni korang tak boleh nampak. Korang tak boleh tengok benda tu. Okay, ada bathtub. Ada plug. Plug tu, entahlah. Oh, ada pill. Boleh ambil kot. Yup. Painkiller, cool. Healing, healing. Kill. Kill what? Janganlah, janganlah macam tu. Oi, jangan tiup. Aku dah tiup semua ke? Serius lah. Oh, ada, oh ada ni. Ada puzzle. Wih, apa yang aku buka tu? Buka something. Tapi aku tak tahu aku buka apa. Ada pintu yang terbuka. Oh, kunci. Key added to inventory. Baik. So aku yakin key ni untuk pintu yang kat luar sana. Aku jimat tau bateri guys. Sorry. There we go. Right. Aku macam dah kena stop ni dah sejam. Game save. Okay, kita stop kat sini. Alright, sebab dah sejam, aku tak nak nanti video ni edit jadi panjang. So kalau korang nak aku sambung game ni, nampak macam game ni bodoh-bodoh je kan, tapi atmosphere dia nampak menarik pula kan. So korang boleh komen di bawah, aku memang akan sambung lah, at least part 2 lah. Okay, so korang boleh like, korang boleh share, korang boleh subscribe kalau korang tengok sambungan ni. Okay, maybe game ni akan jadi series. Game ni dalam 9 ke 10 jam kalau puzzle semua okay lah kan. So, kita akan sambung nanti. Jangan lupa untuk like, komen, subscribe dan share. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye. Biarkan korang. Tunggulah aku sambung.